Kau kena submit kan? Submit G yang streamer lah. Yang main COD pun dia pun main COD ke? Yang dia tengah jalan ke tembak. Alamak, ada orang atas camping. Muka dia tak boleh belah muka Salim. Muka macam sakit jiwa. Yep, same by you. Dropping into the AO. Run it up. Enough, Brain. Now we face the enemy for real. No! Spunk with rooftop camping! Apa ya? Camper. Lunder. Secure cash by completing contracts, looting or eliminating targets. Turun dekat mana yang kau nampak bounty kau ambil ya? Bagi dia panas sikit kan? Oh, coyote. Aku cakap kau sampai aku sempat dia. Eh, bila
aku main game lain. Tak tahu yang GG ni perut aku. Ya Allah, aku ya.
pergi kat atas tu. Aku tak jumpa tangga. Oh, tangga tepi ni. You have been promoted to officer. Jangan tu. Ayat kau boleh tahan tu. Datang kalau orang datang satu kampung kau mampus tu. Kalau tak ada orang asli. Itu pun radio ikut kita. Dia pun tak puasa nak ni.